how Barnacle. So hari ini kami akan tunjukkan tutorial bagaimana untuk membuat pintu gerbang automatik menggunakan Arduino Nano servo motor. dan RI sensor. Next, kita akan proceed bagaimana untuk menyambung hardware kepada Arduino Nano. Alright, so saya akan tunjukkan penyambungan daripada RI sensor ke Arduino Nano. So di sini, di RF sensor, kita mempunyai 3 pin. Yang pertama adalah ground, VCC dan juga pulse. So, pulse dia warna biru lah. So, kita pilih dekat sini pin digital bernombor 3. Okay, kita masukkan je. Masukkan ground dan juga VCC. Alright, macam ni untuk RI sensor. Okay, next. Okay, untuk the next step, kita akan sambungkan servo motor. Okay, first, ni adalah wayar servo motor. Yang warna coklat ini ialah ground, merah ini adalah voltage dan orange ini adalah signal. So, kita akan letak di mana pin yang anda mahukan. Alright, dah siap untuk penyambungan antara servo motor RF sensor. Okey, ini adalah coding untuk pintu gerbang automatik. Baik, untuk dapatkan coding ini, bolehlah tekan link di bawah pada description box kami.